Assalamualaikum, apa khabar semua? Saya berada di Awana Kijar, Terengganu. Okay, hari ini hari merupakan hari terakhir saya berada di Mesra Mall, Terengganu, untuk menjual kulit kuning, rendang ayam, rendang lagi, rendang kerang, kulit pandan, sambal tumpukai. Jadi untuk orang Terengganu, jangan lepaskan peluang untuk menikmati kulit kuning kegemaran anda. Kita ada rendang ayam, pulut kuning, rendang lagi, rendang kerang, pulut pandan, sambal, tumis petai. Okey, jumpa saya dekat kat mana Azhar? Mesremol. Mesremol? Cakaplah cepat. Mesremol Ketir. Mesremol Ketir, okey. InsyaAllah dalam pukul 11.30 saya akan ada kat sana. Staff saya, tim saya dah ada kat sana. Jadi hari ni kita masak lebih sikit. Jadi anda cukup datang ramai-ramai untuk mendapatkan kulit kuning. Orang Kuala Ganu belakang nak rasa juga. Kuala Terengganu nanti akak pergi bulan 9 nanti insya-Allah. Pertengahan bulan 9. Ya. Yeah? Okey. Semalam pergi tapi tak dekat. Alah, dah habis dia semalam. Hari ni ada. Ada datang hari ni hari terakhir kami di sini. So jangan lepaskan peluang hari ni, hari terakhir untuk mendapatkan kulit kuning. Bye. Azhar. Bye. Bye.